Industri halal yang menyeluruh mampu lengkapi ekonomi Islam, terutama dalam aspek perdagangan. Ia dilaksana menerusi penyertaan lebih meluas setiap kelompok masyarakat, termasuk PKS, petani, nelayan dan peruncit. Perdana Menteri menyifatkannya sebagai satu aspek yang tidak dapat dikuasai industri kewangan. Dari sudut yang agak berbeza, ia memberikan satu gambaran bahawa ekonomi Islam itu bukan lagi terletak pada institusi kewangan yang sebelumnya menerajui ekonomi Islam dari sudut penolakan sistem riba, dan ada kejayaan yang telah dicatat. Tetapi kalau dilihat dari segi maqasid syariah keseluruhan, ada usaha dan upaya peningkatan ini ialah memperluaskan ekosistem supaya matlamat itu harus dicapai. Dato' Sri Anwar turut memaklumkan ramai pemimpin negara luar mahu bekerjasama dengan Malaysia bagi meningkatkan perdagangan serta pelaburan termasuk dalam sektor halal.